So hari ini kita akan belajar cerita baru. Tak berani cerita baru dan test. Boleh buat test tak? Hello. Boleh buat. Boleh kan chat pun boleh. Okey. Dan saya akan guna PowerPoint. PowerPoint tu pen dan function. Dan saya cuba juga gunakan apa? Whiteboard. Sebelum tu, okay, chapter risk and return. Kau boleh pin supaya dapat besar sikit dia tu. Screen ni. Dan saya akan guna konsep tulisan tu saya putihkan dan saya hitamkan lah. So dia nampak dia punya movement pengajaran lah, macam di whiteboard. So mula putih tak nampak tulisan. Saya akan satu tukar kali hitam. Sekali hitam kan. Kalau saya akan tukar jadi putih dan then beri hitam balik lah. Dan sekarang barang penukaran tu awak tak nampak. Okay.
risk and return ataupun risiko dan pulangan ni. Kalau contohnya ini return risk. Kalau di ESB tabung haji lah buat investment, dia hanya tetaplah, bukan ataupun dia punya return adalah kekal lah. Ada risiko ke tidak? Kita ada buat pelaburan di ASB ataupun tabung haji ataupun yang kedua lah Asia saham. Awak rasa antara ASB dengan Asia ni mana yang lebih risiko kalau awak pelaburan? Hello. Mana yang berisiko macam ni? Ha? Antara ESB, Asia lah bagus. Aiman. Asia ni dah mengalami kejatuhan saham lah. Jadi risiko dia amat tinggi. Awak boleh jawab, jawab faham. Risiko dia tinggi. So kita mengukur kat sini risiko dia lah. Kita ada risiko 1, contohnya 2 sampai lah 100. Dia risiko dia tinggi. Ini dalam persen. Return pun dalam persen. Contohnya kalau 4% maksudnya tulis 0.04 itu. Kalau perhatikan dalam ASP, return dia lebih kurang dalam 4, 5, contohnya sinilah 100 ya. Return ni hampir sama. Empat persen. Sebab itu risk dia agak apa? Risiko dia agak rendah. Tiap-tiap kalau berhati tanya mak bapak awak. Kalau invest masukkan duit dalam ASB, setiap tahun ada je tau pulangan dia. Berbanding dengan awak buat investment di saham-saham, dia akan turun naik. Dia mesti mencapai kepada, contohnya awak simpan 1,000 di ASB, awak akan dapat pulangan contohnya kalau 4% hanya berapa?
Berapa? RM4. Tetapi kalau contohnya di company lain yang risiko dia tinggi, dia boleh dapat mencapai 20%. Contohnya Asia, dia boleh mencapai kepada 4% RM4. Silap. Ya, 0404 darab darab 1000 kan. RM4. Tapi kalau Asia ni 20%, dia boleh menyanyikan ataupun untuk pulangan dia ialah 0.2 darabkan dengan 1000, RM200 eh. Ini kalau untung. Kalau rugi, dia boleh dapat sini masih lagi RM40. Kalau rugi, contohnya rugi Asia, awak rugi pula. Maksudnya rugi contohnya 20% kan, negatif. Jadi rugi RM200. Tolak RM200, duit awak RM1000 nanti. Dah tinggal apa? RM1000 tolak RM200, tinggal RM800. Sedangkan ini ialah apa? RM1040. Ha, ni walaupun ini menjanjikan untung yang besar, tetapi risiko pun tinggi eh. Kita boleh kata high risk, oh, risk boleh tak? High risk, high return. Ini sekular eh. Orang putih punya ni. Terima je lah. Dan low risk, low return. Ini dia punya formula. Maksudnya, yang kurang risiko ialah apa? Ha, boleh jawab tak? Boleh tolong jawab tak? Kurang risiko Asia ke ASB? Kita boleh check. Okey. ASB, okey, bagus. Ya. Yeah. Tapi return dia kurang lah berbanding dengan Asia. Tetapi kalau risiko tinggi pun kesannya, sorry, return tinggi pun risiko pun tinggi. Risiko tinggi ni. Ini kita jangan lupa pula. Risiko tinggi, return tinggi, risiko pun boleh jadi ya, tinggi. Return ni akan menjadi jatuh lah risiko dia. Apa maksud risiko ni? Apa maksud risiko? Dalam keadaan biasa lah. Contoh, risiko awak memandu motor, menunggang motor lah, membawa motor. Apa risiko ni? Wheelchair ke dengan menunggang motor? Apa risiko menunggang motor di jalan raya? Okey, accident. Okey. Begitu umpamanya, kalau awak bawa motor dengan bawa kereta, dengan kereta kebal, kereta kebal tahu tak? Mana lebih risiko ya? Motor. Yang paling kurang risiko, kereta kebal. Kereta kebal kalau orang motor langgar dia steady je. Lori langgar mungkin steady juga kan. Nama pun kereta kebal. Maksudnya dia risiko, dan risiko ni bergantung kepada kalau dalam hal kewangan ni dah saham lah. Saham yang berisiko tinggi dan sebagainya. Ha.
Apa-apa kali saya katakan, dia auto detect. Saya pun tak ada menu yang nak masukkan. Dia auto detect dalam 5 minit, tunggu. Dia akan masuk. Ha? Ataupun pintu wayang dah tutup. Masuk, tak tahulah. Jadi, awak kena sedia awal lah. So, sengah masuklah. Tapi jangan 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 worry. Jangan worry, dia ada apa. Dia ada recording. Sama tak recording dengan live? Hello? Ada sama tak? Atau ada beza tak? Recording dengan live? Eh? Bagus live ke? Bagus recording ke? Dua je. Kalau bersemuka memang bagus bersemuka lah kan. Live ni sekarang ni dengan recording dia sama je bagus. Cuma live ni awak boleh ada orang kata awak rasa macam bersalah lah kalau awak tak adil kan. Recording ni kadang awak tak tengok pun. Jadi ada kelebihan sikit lah. Awak boleh nampak awak datang. Tapi tak apa, nanti tunggu tu je lah. Auto detect tu dah masuk kan. Makin lama makin lambat dia masuk ni. Okay, so pada hari ni kita akan belajar ni lah. Stand alone risk, portfolio risk, risk and return CAPM. Okay. Saya terpaksa bergantung pada handphone lah. Saya tak ada skrin kedua. Jadi kalau boleh guna untuk mendapat keputusan yang cepat, guna mikrofon. Minta minta jasa baik untuk mikrofon. Sebab kalau skrin kedua saya nampak terus. Tapi saya mengharapkan yang ni chat dia dekat sangat lah. Jadi suara dia doubling. Saya dalam mengeluar suara saya selepas saat. Jadi sebab kita menggunakan ni satu lagi. Mana nak hilang suara dia. Okay. Kalau stand alone risk, maksudnya awak hanya melihat kepada saham tersebut lah. Kalau awak invest di AirAsia, awak tengok pada AirAsia saja. Kalau portfolio, ia adalah banyak. Apa cerita kan? Portfolio adalah banyak. Saham yang banyak lah. Lebih daripada satu. Kalau kita bandingkan awak kahwin satu dengan kahwin dua, kahwin tiga, kalau dalam kes awak lah, awak ada makwa atau power. Yang ada makwa lebih daripada seorang. Risk untuk isi yang lebih daripada satu adalah tinggi. Return pun tinggi lah. Contohnya kalau awak kahwin dengan perempuan yang mencintai lelaki yang perempuan yang kaya, perempuan yang baik, return tinggi lah. Hasilnya bagus. Tapi kalau awak kahwin dengan perempuan yang garang, lepas tu
Contohnya janda ke yang ramai anak, tak ada pendapatan, risiko dia agak tinggi. Tetapi kita ada dinamakan kalau banyak tu, satu saja rugi dengan isteri. So, ada dua orang contohnya. Kalau salah seorangnya masalah, seorang tu boleh cover kan? Contohnya kalau company, satu company kita jatuh, satu company boleh cover. Itu tujuan portfolio risk. Kalau awak tengok pada jutawan, kalau awak tengok pada jutawan contohnya, dia ada banyak portfolio. Dia ada banyak apa? Portfolio. Okey. Saya sebab sini pada awal-awal biasa gitu kan. Bawa wang. Ni. Kalau ada empat orang isteri, ada isteri yang semua bagus, bagus lah. Tapi kalau ada isteri yang berisiko contohnya, ada penyakit ke, tak ada pendapatan, tua contohnya, itu dianggap sebagai risiko bagi seorang lelaki lah. Tapi ada bila situ awak ada di bantu ada isi yang kedua yang agak stable, cantik dan sebagainya. Jadi saling bantu-bantu kalau portfolio. Tetapi kalau awak hanya ada satu seorang sahaja, seorang sahaja isteri yang perempuan yang marah pula. Seorang sahaja isteri, kalau apa-apa hal berlaku dekat dekat isteri ni, contohnya ibarat ni seorang lah, lebih kami seorang ni. Tak tahu. Apa pula orang ni? Dia berkahwin dua yang berkahwin dengan yang ramai ni. Ini nama portfolio kan? Ramai. Ini ialah stand alone. Kalau okey, it's okey lah. Tapi kalau empat ni, satu tak okey contohnya. Yang kuning, kamu kuning ni tak okey. Hitam tak, yang tengah warna merah ni okey sebelah ni. Jadi dia boleh bantu. Boleh bantu apa yang berlaku kat kita ni tau. Ya, yeah? Macam awak satu company, company tu jatuh, akhirnya awak terlingkup juga. Itu yang kebaikan kepada lelaki lah. Tetapi ada risikonya. Setiap tu memang ada risiko. Okey, dan portfolio ada kebaikannya lah. Banyak ni ada kebaikannya. Kalau banyak company yang awak invest, ada kebaikannya di mana kalau satu company tu rugi, kita ada di bantu oleh company yang lain. Apa contohnya apa yang terjadi dekat Malaysia ni lah. Kalau awak tengok balik, saya dah baru dapat. Masih boleh konsisten ya kita pandemik ni walaupun semua tak boleh buat. Masih boleh jalan. Saya ada jumpa kawan saya yang waktu pandemik ni dia untung agak 1,000% dia kata. Masa 10 tahun dia alami company tu dia rugi habis semua kena bankrupt dan sebagainya. Tetapi waktu pandemik ni
dia untung pula ya. Dan boleh menampung apa yang dirugi selama 10 tahun dia berhenti kerja dan sebagainya. Sebab dia mengharapkan kepada satu perniagaan sahaja. Banyaknya risiko lah. Macam contoh awak beristeri lah ya. Mungkin awak masih sukar pada awal dan akhirnya dalam lama dia memudahkan awak. Iaitu ini yang dinamakan kita akan belajar lagi. A risk and a rate of return. Risiko dan pulangan satu-satu saham. Macam mana nak kira dia punya risiko dia dan pulangan. Jangan awak harap, wah ini bagus, ini bagus. Tapi awak tak kira dia punya risiko ni. Macam awak nak milih pasangan tadi, awak tengok dia cantik, dia banyak duit. Tapi risikonya apa? Kita tahu. So, kena buat kajian eh. Risiko tu. Risiko kepada pasangan awak ni. Alright? Kita tahu. Risiko tu awak kena cari, kena tentukan. Dan kalau dalam kewangan, dia tak ada dia punya cara kiraan formula dia. So, untuk chapter ini, ia adalah saya rasa semua tak ada masalah chapter ni eh. Walaupun agak susah formula belit-belit. Tetapi soalannya memang tak boleh ubah lah formula yang sama saja. Macam soalan financial statement analysis tu dah. Berbanding dengan time value of money tu agak sukar sebab ada soalan macam-macam orang jumpa. Tapi risk and rate return ni macam time financial statement analysis tu. Dia ada formula. Dia dalam bahasa ambil masuk je lah. Cuma awak kena faham sikit je lah. Dan soalan yang agak berat tak ada lah chapter ni. Dia hanya boleh menggunakan menggunakan formula. Okay. Dan seterusnya, dia akan ajar apa ni? Investment returns. Okay. Yang saya katakan tadi, saya akan putihkan dia punya tu. Tak nampak lah. Kalau yang bagus, pelajar yang bagus, awak tulis apa yang saya cakap. Pelajar yang agak lemah ataupun malas ataupun pandai pun boleh, dia hanya melihat ya, dan tanpa menulis. Okey. Saya rasa bukannya markah ujian awak yang tinggi tu sebab awak bagus. Yang awak bagus ialah apa yang awak tulis tu ya. Dia akan dapat nanti kemudian. Investment returns ataupun apa pulangan kepada pelaburan ya. Iaitu ia berdasarkan nak kira dia, kita punya pulangan ya, returns ataupun pulangan. Contoh awak nak buat satu pulangan, awak ada duit sejumlah RM100. RM100 tahun depan menjadi RM110. So tu dia ada penambahan eh. Daripada 100 menjadi RM110. Itu ada return je lah. Daripada 100 jadi 110 ada penambahan eh. Berbanding awak masukkan duit dalam bawah katil ke, takkan dia bertambah, hilang dia lagi lah. Tetapi kalau investment return ni membincangkan dia punya pulangan lah. Untung. Untung lah returns ni eh. Kepada awak punya pelaburan tu. Kalau contohnya pelaburan awak ialah RM100. Alih-alih tahun depan tu dapat RM110. RM10 tu adalah returns ya. RM10 tu adalah return. Okey. Jadi dia ada formula return tu eh. Dia ada formula return pulangan tu lah. Maksudnya pulangan duit awak akan bertambah. Ha, itu ada pulangan dia. Jadi awak buat formula dia ialah ni. Jadi kalau boleh saya akan warna merahkan lah. Untuk hari ni kita akan merahkan. Untuk yang penting yang
yang perlu, yang wajib pada semua pelajar untuk menulis formula ni. Saya dah tahun-tahun pun terkadang kena rujuk lagi formula ni. Sebab banyak dah tak formula ni. So, masukkan dalam buku formula ya. Boleh tak awak adakan satu buku formula? Kalau saya, soalan yang paling bodoh saya tanya ialah, ada tak awak ada satu buku formula khas, bukan menotak ya, buku satu formula yang kecil khas pada formula-formula kewangan ni? Awak respon kepada awak punya ni, awak punya chat ke? Soalan saya amat mudah. Awak ada ke tidak satu buku khas selain pada buku form, buku nota, awak ada buku formula? Ada atau tidak? Tulis dekat chat ni. Ada, okey. Ada Farah Syekin. Yang lain saya anggap tak ada. So, kalau tak ada, Wanu masih tak ada. Dua kawan yang ada. Kalau awak tak ada, tak jawab tu maksudnya sama ada pemalu. Pemalu ni maksudnya inilah. Kalau orang tanya awak nak meminang awak lah, perempuan ni, awak diam, itu tandanya setuju. Tanya ada lah. Ataupun mungkin bila awak diam tu awak tak ada lah. Banyak yang tak ada. So awak kena adakan satu buku, dah sampai masa lah. Right time untuk awak ada satu buku khas untuk formula sahaja kan. So yang merah ni yang saya katakan lah formula, okay. Contoh kita ada amount received tolak amount invested. Bahagikan dengan amount invested. Invested ni awak laburkan. Masukkan satu tempat, satu kotak ataupun satu bank. Awak invest RM1,000 dan awak dapat RM1,100. So return ni, persen return daripada situ lah. Yang biasa diberi. Return biasa diberi kan. Diberi 10%. Dia tak, kita pun tahu mana-mana dia dapat. Sebenarnya dari formula, antaranya dari formula ni. Contohnya kalau RM1,000 invested and RM1,100 return. So, awak cuba kira berapa persen return daripada investment ini. Contoh, awak masukkan duit, awak laburkan di satu saham company lah. Awak ada RM1,000, masukkan ke company Maju Holdings. Okay. So, berapa persen yang awak boleh dapat? Kalau masuk RM1,000 dan awak dapat RM1,100. Contoh, masuk dalam satu kotak RM1,000, tiba-tiba tahun depan awak tengok, duit dah menjadi RM1,100. Ataupun pergi invest kat bank mana-manalah dan awak dapat RM1,100. So daripada formula, cuba kirakan dia punya return percentage daripada sini. Cuba kira. Nanti tuan kat chat.
Oh, mungkin saya kena buka. Boleh auto detect. Habis nanti next kelas awak kena ingatkan saya, dia auto detect. Tetapi masa tu saya buka cover point. Dia tak detect. Saya kena masuk balik dekat yang Google Meet tu. Dia lepas tu baru auto detect. Okay. Promote Xiaomi Daniel belum begini. Dia auto detect. Awak beritahu mungkin lah. Tapi awak ingatkan saya lah. Masuk sekarang ni lah. PowerPoint yang tadi tu. Tapi saya boleh tengok juga di apa, Google Meet yang awak biasa tengok tu kan. Bila saya pergi ke Google Meet, boleh dia auto detect. Tu dia. Xiaomi belum masuk lagi kan Xiaomi. Okey dah. Ah, baru saya tahulah. Yang tadi saya sedang bagus betul juga lah. Saya sedang mengajar tu maksudnya saya fokus pada PowerPoint. Tetapi bila saya dah habis, saya tanya, bila saya tengok balik, saya nak approve. Bukan approve, saya tak approve. Dia auto retake approve atau approval. Saya kena pergi ke Google Meet lah. Contohnya awak ada screen. Satu screen tu, bukan screen lah. Contohnya awak tengok PowerPoint. Lepas lepas tu, dia tak boleh masuk lah sebab saya tak tengok Google Meet. Bila saya pergi ke Google Meet, window Google Meet, baru dia masuk tadi eh. Ah, patut awak tanya aku. Oh, Morris eh. Bagus awak tanya. Saya rasakan account tu dah, buku account dah siap. Buku finance ni dah minta lah masa lepas cuti lah eh. Lepas cuti yang saya akan buat buku tu lah. Pun tidak rasa, tapi wajibnya 2 minggu sebelum final sebab itu nota dah mula berserabut. Memang berserabut. Sekarang pun awak dah nampak serabut kan. Tapi kalau ada buku tu ada risiko juga sebab dia dah semua ada kan. Yang ini awak tak ada, jadi awak ada tendensi nak menulis. Alright. Sebab bila ada buku memang lajulah saya ajar eh. Memang laju untuk saya ajar eh. Bagus juga awak tanya. Minta, kalau saya nak buat buku tu, kan waktu cuti ni, waktu mengajar, macam mana saya nak buat buku ya? Bila cuti, masa tu lah saya buat buku, boleh siap lah. So, selepas cuti ya, selepas cuti seminggu, dalam minggu, tu lah. Naik cuti ni awak tanya balik ya. Awak ready lah dalam apa, dalam RM25 ke atas. Eh, RM25 ke atas untuk awak, tapi yang awak fikir buku dah terima je eh, melalui pos. So pos saya akan bayar daripada duit tu lah. Okay. Berapa tu awak punya tu? So nanti yang lambat tadi ialah macam mana nak cakap kan? Awak tak boleh cakap gini bukan salah apa pun eh. Tak boleh masuk. Saya akan jawab macam tadi dah. Ini orang tadi tag. Rupanya awak kena ingatkan saya, cik, saya kena pergi Google Meet. Itu je awak ingatkan Google Meet. Sebab masa awak cakap tu saya ke contoh gini lah. Saya pergi ke bilik lain tau. Bilik PowerPoint tu kat sebelah je. Yeah. So awak kena ingatkan saya, saya kena pergi ke bilik Google Meet. Bila awak cakap itu, baru sini, oh, saya belum pergi. Padahal ini satu dalam satu komputer ni. Kalau kalau dua skrin tu, okey. Saya boleh pergi sekejap-kejap begitu kan. Bila satu skrin ni, saya berada di luar ni. Ini yang agak masalah. Delay sekejap tadi dia. Awak delay. Tapi tak apa, saya record. Eh. Saya record. So, dapat apa ni? Return 2%. Cuma masuk dalam chat. Persen saya nak. Ataupun guna mikrofon. It can be either lah. Either in chat or mikrofon. So hopefully I can use English lah. English. Oh, I for me tak apa-apa, tak ada kebaikan pun saya kata bahasa Melayu. For you
saya nampak it's more advantage if I use English, full English. If you can adapt when I use the full in English, tapi I want to get response from you after this class lah. Whether you want full English or more in English rather than BM, or more BM rather than English. So again, I will get your response lah. You can PM PM the P if you want to. First is full in English. Second is more in English. Third is more in Malay. Tak ada more, tak ada penuh Semayu eh. Jadi sebelum kita terlupa lah, saya masuk dalam chat. A ialah full English. B is more English. Full lain ni memang tak ada bahasa Melayu, memang jauh kat UK. C is more Malay. So please decide. If you want to, I can. If majority choose A, then I will use English full in English in your lectures and your lectures. Yes. And if you want to more English, then I can be use English and this a few in Malay. And jika anda nak banyak Melayu, memang saya guna Melayu macam biasa lah, macam biasa yang saya ajar. So boleh tak dalam masa 5 minit awak pilih ya, saya nak tengok secara rough, secara jawapan yang rambang lah, A, B ataupun setiap orang eh. Pilih awak suka saya guna A atau B ataupun C dalam pengajaran online saya ni. Cepat-cepat eh. Dalam mesyuarat ni, mesyuarat, kita tengok pada majoriti lah. Saya terima lah awak punya pendapat setakat ni lah. Ya. Yeah. Bahasa Melayu kan. Sebenarnya kalau ikutkan bahasa Inggeris ni memang baik untuk awak, baik untuk saya. Saya akan bagus bahasa Melayu. Tapi kalau awak dah pilih dan memang pun bagus Melayu, saya pun tak dapat dia. Siapa pun tak dapat nak cerita. Pakar-pakar bahasa pun tak boleh cerita. Membantu yang boleh. Inilah saya. Ini dalam keadaan yang bila mana kita dalam keadaan curious eh. Seorang pun tak boleh menjawab. Pakar mana pun nak jawab. So kita menggunakan undian lah macam ni. So ramai C ni. Jadi baguslah. C, tapi bukannya keburukan pun. Nota still lah dalam bahasa Inggeris. Kan? Nota bahasa Inggeris tapi saya terangkan dalam bahasa Melayu. Agak memang baguslah pilihan tu ya. Eh. Yang tapi saya katakan tadi, kalau awak pilih A, saya pun suka, awak pun bagus ya. Nanti kita buat balik lagi. Kalau agaknya 2 minggu terakhir, so Cik Ho, saya nak tengok Cik Ho ni cakap bahasa Inggeris, suka contohnya kan. Macam cerita awak tengok cerita cerita wayang, orang cakap bahasa Inggeris kan. Cerita memang cerita orang putih lah. Bila tukar bahasa Melayu, awak tak suka kan. Itu maksudnya full in English lah. Dan awak masih lagi faham berbanding cakap bahasa Melayu. Ya, dia tukar bahasa Melayu. Tapi awak memang tak nak dengar. Awak still nak bahasa Inggeris juga. Jadi, itu ada masa lagi kalau lepas cuti ni. Awak ni, sebab awak ni majoriti ramai. Wah, tak pernah saya diajar seramai macam ni. Jadi saya memerlukan undian pada awak. Okey, pada hari ini kita dah dapat lah
Bahasa saya pun bagus juga, bahasa Melayu antara yang terbaik. Eh. Saya memang bahasa Melayu, kalau perhatikan memang bagus. Bahasa Melayu saya, bukan saya nak uji lah, memang bagus. Saya guna bahasa memang bagus. Bahasa Inggeris pun bagus juga. Okay. So, boleh saya akan ikut awak punya majority C eh. So, dapat jawapannya tadi. Berapa persen lah? Eh? Sebelas. Lagi. Sepuluh lah. Macam mana? Ada siapa yang keliru juga macam dapat 11. Betul ke saya? Amount received ialah 1,100 tolak dengan amount invested 1,000. Okey. Lepas tu bahagikan lah. Mungkin awak salah bahagilah. Bahagikan dengan amount invested. Bukannya amount received eh. Bahagikan dengan 1,000. Dapat 10% ataupun 0.1. Dapat tak semua? Kali. Okey. Mungkin kita akan habis awal. Dan untuk hari ini, banyak yang kita akan belajar lah. Sebab saya nak fokus kepada attendance awak lah hari ni. Dan saya nak update attendance awak pada yang hari test. Saya belum update lagi tau. Ya, yeah, saya belum update lagi. Jadi saya memerlukan masa untuk update attendance lah. Tapi yang untuk attendance yang test tu awak kan terus terang. Kalau tak dapat datang masa test tu, cakap dia tak datang eh. Yang bagusnya bila saya cakap berbeli, saya awak setuju tak datang contohnya. Dan saya bila tak datang, saya tengok balik betul tak datang. Saya tak nak lu tiga kali. Weh, benda kehadiran ni leceh tau. Kali kita masukkan iCampus, masukkan dekat Excel. Nanti kena kalau tak datang tu, kena buat surat amaran. Amaran 1, amaran 2, amaran 3. Dan amaran 3 pun buat rayuan. sebab itu untuk jaga itu awak kena beritahulah. Beritahu sahaja. Bila mana kehadiran itu saya salah. Contoh kan saya cakap semua hadir. Tapi dia dah berhenti. Ya Allah. Ada berlaku ni. Ada pelajar berhenti saya. Yalah kalau saya. Okay, jangan berlaku lah. Kalau saya tak buat, saya kata pukul rata semua hadir. Right? Jadi, kalau dia memang tak, memang dia berhenti, macam mana cikgu tu buat macam ni eh? Oh, okay. Saya memang, memang tak boleh lah awak. So, awak faham eh? Saya panggil tenen tu bukan main-main, bukan nak malukan. Untuk ni rekod je lah. Tak ada, tak ada benda. Kalau kata tak boleh datang, boleh lah. Kalau kata ni, kata awak nak tak datang dan memang tak nak datang, saya kata beberapa kali jangan risau, nota saya bunyi recording aku kan. Tapi saya nak awak punya pengesahan tu je. Itu antara saya dosa lah. Dosanya awak tanggung lah. Awak kata tak datang, tak datang. Kalau kata tak boleh datang buat ni, saya akan tulis datanglah. Kalau ada alasan datanglah. Kalau kata tak datang, tak datang. Okey. Contoh tetapi saya nak contoh sikit je sebelum kita habis setakat ni. Yang ni lah. Okey. What is investment risk? Apakah risiko pelaburan?
Okay. Apakah risiko pelaburan? Apakah risiko pelaburan? Sebenarnya, saya tak tahulah betul tidak. Semua yang awak lakukan, ada risiko dia. Yeah? Contoh, awak turun tangga. Apakah risiko turun tangga? Guna mikrofon. Agak soalan paling bodoh awak jumpa. Agak soalan tu awak dapat full mark kan? Betul. Jatuh. Eh, tak ya jatuh memang ada. Jiran saya tu. Dia kat luar kan awak masak kat rumah-rumah. Kat luar rumah awak tu. Kan rata kan? Dia seorang ibu lah kan? Dalam keadaan dia nak cepat respon daripada mungkin orang hantar barang. Atau anaknya yang baru sampai bergembira anak sampai. Kaki dia ni terlalu lama tu. Masa terjatuh sikit lah. Yang awak kata jatuh lah. Lepas dia macam terselio ke ataupun terkepit ke kaki yang dekat. Salah kaki. Tapak kaki dekat kaki tu kan. Dia macam terselio. Terkepit. Terkepit. Susah nak cakap. Akhirnya kaki dia 3 bulan tak boleh kerja. Kesan daripada betapa risikonya kita, bila kita melabar. Bila kita melabar. Kelang kabut. Itu yang jadi tu. Sebab itu kalau awak tengok dekat cerita Mr. Bean kan. Orang tua dia jalan slow, dia pun jalan slow. Kalau orang kita orang ni lebih nak cepat tentunya kan. Kan? Sebenarnya bagus, bagus, 10 kali bagus awak jalan slow. 10 kali bagus awak jalan slow. Sebab bila jalan slow dia tak akan risiko kepada awak terkehil kaki, terjatuh awak kata tadi, menghampiri kosong risiko dia. Betul kan? Awak kena mengaku. Bila mana awak turun tangga, slow, perlahan, perlahan, perlahan. Tetapi kalau awak perlahan dengan handphone, memang akan jatuh kan. Perlahan tu awak tengok tangga, nak tangga, dah slow, slow. Saya rasa tak ada risiko jatuh. Tak ada risiko jatuh. Confirm. Saya boleh pastikan. Tetapi kalau berlaku, jatuh masa turun tangga, kalau jalan slow, awak beritahu saya. Tetapi kalau jatuh tu mesti saya rasa berlari lah contohnya. Contohnya KFC dan hantar barang. Awak tak akan tunggu KFC. Pen, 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 pen. Eh? KFC tu. Cepatlah dia kata. Ambil barang ni aku nak ni. Hujan ni. Oh, awak berlari pada atas tu. Kalau jatuh. Ah, KFC pun agaknya orang KFC pun tak akan. Tak akan berderma kat awak ke. Ataupun melawat awak tak akan. Confirm eh. Orang KFC tu confirm tak akan melawat awak. Awak dah terjongkang kat situ ya. Tiga bulan. Dan sampai sekarang orang yang tiga bulan sakit tu, jiran lah. Dia kesan daripada itu, dia tak boleh memasak. Kesan daripada itu tau. Benda-benda yang simple tu. Supaya awak apa? Berhati-hati dalam semua keadaan. Biarlah orang kata lembab ke, bangang ke, bongok ke, lembik. Asalkan dia, orang tu tak punya. Orang yang ngata awak tu, saya pasti. 100% pasti dia takkan melawat awak bila awak kena. 100% saya pasti dia tidak akan melawat awak bila awak terjongkang kat lembik dekat-dekat hospital. Ya. So, sama juga kalau awak drive kereta, naik motor dan sebagainya. Biarlah orang kata awak slow. Bodohlah orang ni. Motor besar-besar buat slow. Lantak dia cakap eh. Asalkan awak selamat contohnya lah. Alright. Kena berhati-hati. Jangan kelam kabut. Contoh juga what is investment risk. Risiko kepada itu saya kata banyak. Semua situasi ada risiko dia. Even awak mandi, awak turun tangga,
apa melompat ya. Semuanya ada risiko. Pastinya kalau main futsal tu memang risiko lah. Itu sudah pasti lah. Kalau dah main lama je main futsal, awak main slow, Acik Hud kata slow. Memang semua maki awak lah. Jadi tak payah lah main contohnya lah. Awak ada alternatif. Sekarang banyak orang main apa? Alternatif eh. Awak ada tak main basikal? Basikal pun ada risiko juga. Melanggar ke sebagainya. So, investment risk. Ada jenis tu type of investment risk, iaitu apa? Standalone risk, portfolio risk. Standalone risk maksudnya awak buat pelaburan di satu company sahaja. Okey, dan satu lagi portfolio risk di banyak banyak company. Ibarat macam awak kahwin, awak berkahwin seorang dengan kahwin banyak. Pastinya memang ada risiko lah. Alright. Kalau standard kahwin yang pertama, kalau dalam buat tu, kalau tak mampu kahwin seorang, mungkin awak rasa susah dengan isteri tu ataupun pasangan awak pada awal kahwinan. Tetapi dia akan apa, sama-sama kita sampai awak berjaya, akhirnya suami itu ataupun yang lelaki itu akan kebaikan kahwin seorang. Kalau kahwin ramai memang risiko lah. Memang risiko lah. Semuanya kalau tak betul pun isteri semua tak betul. Kan? Jadi kesannya mungkin juga portfolio risk bukan kata awak ambil banyak tu ada satu untung, kadang-kadang semuanya teruk. Company semua teruk, semua jatuh. Itu pun boleh jadi. Banyak, bukan boleh jadi, memang ada berlaku lah. Jadi itulah kita punya, tetapi ada kebaikan kepada portfolio risk. Memang ada kebaikan kalau perhatikan lah. Kalau portfolio, kalau banyak, awak buat investment banyak. Apa yang berlaku kat Malaysia ni lah. Banyak punya perniagaan kan, perhatikan ya. Kita ada pertanian. Bagus Malaysia ni. Ada pertanian, pelombongan, elektronik, hotel. Hotel jatuh sekali. Hotel jatuh. Terpaksa Malaysia bantu bagi banyak apa bantuan kepada industri hotel. Kita tak boleh kata padan ke kau. Tak boleh lah. Macam Asia jatuh ke. Mah, MS jatuh tak duit. Kalau tak ada macam mana orang nak apa. Nak pergi ke overseas kalau tak ada perkhidmatan tersebut. Sebab itu ada kebaikan kepada portfolio risk ni ataupun kepada pegangan secara banyak, sebab satu tu boleh akan cover investment in pelaburan-pelaburan yang lain. Okay. Investment risk is related to probability of earning of a low earning. Kalau kita berkait tentang risk, sekarang saya berkaitkan dengan risk. Risk bukannya ada dalam bahasa kita Rizal. Orang panggil risk, bukan R-I-S-K. R-I-Z. Risk ni lah risiko. Awak tahu tak risiko? Kalau untung ke risiko, awak tahu tak? Risiko ni bukan yang, risiko saya kahwin ialah risiko saya dapat pasangan ni, pasangan ni seorang yang membantu. Itu bukan risiko ya. Risiko ialah kalau macam ni awak ada girlfriend or boyfriend. Risiko saya berpasangan ni ialah dia cari orang lain contohnya. Itu risiko. Awak tahu tak risiko ialah yang negatif. Yang negatif ataupun yang awak tak nak. Ataupun lepatan rendah kalau macam ni, pelaburan di pelaburan. Contohnya awak pelaburan, rugi pendapatan tak untung. Masuk RM1,000, bukan kata untung. Masa rugi dia awak RM1,000 dah tinggal jadi RM300, RM400 sebab daripada harga saham kau perhatikan. Kau kejap saya, contohnya kat sini, saya buat sebagai
Okay. Contohnya harga saham ialah RM RM1 awak beli. Okey. Untuk kita ada dua keadaan. Satu pada selepas setahun harga dia menjadi RM1.20. Kalau awak ada invest sebanyak 1000 unit, maksudnya awak kena ada RM apa? 1000. Hari ini RM1000. Selepas setahun dah jadi RM1.20 harga dia lah berada apa? RM1,200. Awak perhatikan bahawa RM1,000 dah menjadi apa? RM1,200 ada untung RM200. Tetapi jangan kata untung saja. Bila mana ada harga dia menjadi 40 sen. RM1,000 yang awak invest dah tinggal hanyalah RM400 apa dia? Sini sibuk ini. Kenapa dia 400 aku aku invest pak sibuk. Mana aku? Tak ada, tak ada. Kau duit kau ni je. Mula tu, mana sekarang mana aku tahu. Dia kata bank tu, investment. Dia kata, mana aku tahu dia tu. Ya, paling bodoh akan jawab gitulah. Tapi jawapan yang paling bagus ialah dia akan jawab. Dia rugilah awak rugi. Awak rugi sebanyak. Sehingga itu bukan jawab. Mana duitnya? Mana saya tahu. Itulah lah dia jawab. Mana saya tahu. Sebab dia ialah on paper, dia berdasarkan pada harga. Okey. Harga ni ditentukan melalui apa? Jual, beli. Saham kan saya dah cakap lah. Pada contohnya beli kereta, jual. Kereta tu harga jatuh, jatuh, jatuh. Disebabkan ialah aktiviti membeli saham. Jual beli saham itu. Kalau banyak orang beli, harga dia akan meningkat. Kalau kurang orang beli, ramai yang menjual, harga dia akan menurun, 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 menurun. Ya. Contohnya, contohnya saya beri contohlah yang saya kat ni, bila pandemik jatuh harga ni. Okey, jatuh, jatuh, jatuh. Orang kan jual, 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 jual. Orang tak boleh beli, beli, beli. Aktiviti apa jual ataupun kurang tu, maksudnya harga akan jatuh, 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 jatuh. Tak ada orang nak membeli pun sahabat banyak menjual. So dia harga akan jatuh. So ini memanglah, memang kita kena terima lah. Jangan awak salahkan pula sistem ni yang awak yang nak beli. Kalau awak tak nak sistem ni, awak jangan beli. Nak salahkan pula lah. Lepas tu lalu salahkan saya. Bicara tak ngajar lah. Oh, okay. Nah ini saya dah beritahu terus terang. Yang mana bila awak dapat keputusan, awak tu boleh buat, boleh tanggung. Alright. Ini namanya rugi RM400. Perhatikan dia rugi RM400 disebabkan harga saham jatuh. Itulah risiko lah. Ini dinamakan investment risk. Bila mana awak rugi. Kalau untung bukan risiko ya. Okey. Awak sebenarnya nak kelas habis awal ke kelas habis lambat? Itu je saya tanya soalan yang paling mudah lah. Kan? Awak nak habis awal ke? Awak nak habis pada masa ni? Tanya je. Hello? So, awak dah reda. Okay. Sebab saya memang kebetulan memang saya ada hal ni. So, the greater the chance of lower than expected or negative return, the riskier the investment. Maksudnya, chances awak, the greater the chance of lower than expected or negative return, the riskier the investment. Maksudnya,
semakin besar peluang awak mendapat untung yang tinggi, rugi yang tinggi adalah berisiko. Maksudnya, peluang awak mendapat rugi yang tinggi, dan tentu awak tahu itu memang satu risiko yang company yang sekarang ni, contohnya, dah tahulah pandemik ni hotel dah jatuh. Waktu dikatakan, wah oh, ini kan naik-naik, awak dah tahu itu akan jatuh. Itu adalah satu-satu orang kata, pelaburan yang berisiko. Riskier investment. Tapi jangan risau. Yang saya kata awal tadi, lebih risiko, lebihnya apa? Lebih risiko returnnya adalah lebih apa? Lebih tinggi. Contohnya, kalau dalam konteks pasangan, awak katakan yang dia itu seorang yang tak cantik ke, tak ada, tak pandai bercakap ke, awak, pada awak risiko, tapi ianya mungkin adalah terbaik untuk awak. Sebab itu, dalam hidup pasangan ni, kalau yang saya nasihat untuk perempuan tu, ini risiko lah. Perempuan memang berisiko sebab saya tanya, beritahu awak lah bahawa ramai yang susah nak kahwin lah sekarang ni. Sebab lelaki memilih untuk kahwin lambat. Perempuan pula memang tengah ramai. Sebab ramai apa? Lelaki dah banyak yang pupus. Sebab ukurnya, dadahnya, lagi apa... kerja tak stable. So perempuan ni dalam keadaan yang, kalau awak tengok, kalau pelajar ni perempuan lebih ramai kan, dia lebih gaji lebih tinggi. Perempuan ada risiko untuk kahwin, dia agak susah nak kahwin awal kan. Sebab dia punya possible, ada juga perempuan yang tak nak kahwin sebenarnya gitu kan. Jadi ia adalah yang perempuan yang saya nasihat supaya terbuka lah, kalau lelaki nak berkawan dengan awak, awak cuba nilai lah. Nilai supaya senang nanti awak dah grad waktu kahwin, berbanding dengan awak agak berat, agak cekandak, banyak hal kan. Jadi susah nanti nak dapat pasangan. Lelaki saya rasa tak risau lah. Bukan saya nak bunyi, memang itu realiti lah. Okay, yang berlaku. Tapi biasanya pelajar-pelajar saya tu, yang perempuan ramai dah kahwin, semua dah kahwin tu, selalu saya nak tahu macam ni. Dia memang terfikir juga dan dia positif juga kan, apa yang saya cakap tu. Okay, rasa kita akan setakat ini sahaja untuk hari ini. Saya akan masukkan yang ni adalah slide terakhir lah untuk hari ini, dan kita akan sambung untuk yang untuk ni, sambung kembali semula next class yang saya rasa. Dan kalau boleh awak photostat ke nota yang saya beri tu, supaya awak lebih, saya akan ajar lebih cepat lagi. So saya hari ni saya memang kena kita awal. Okay.